Hai, Assalamualaikum Selamat datang ke channel YouTube aku Nama aku Hora And welcome back to my YouTube channel First thing first Aku nak recap balik Insiden uh, hujung Bulan 5 hari tu Yang mana Adidas ada tersilap Letak harga untuk home Jersey kit 22-23 punya season So aku berjaya grab lah Dua size Tapi malangnya Adidas cancel Aku punya satu size Aku ada ulas pasal jersey tu Pada video yang beberapa sebelum ni uh, And then end up Selepas uh, beberapa kali aku Cuba menghubungi Adidas punya customer service Alasan yang diberikan adalah Yang mana Adidas dah kehabisan stok untuk size SL beberapa hari berikutnya aku nampak memang ada lah sampai ke hari ni Adidas size SL tu masih lagi tertera memandangkan kedegilan Adidas yang macam tu aku pun mengambil kata putus untuk memanjangkan kes ni ke KPDNHEP yang mana kalau korang yang mungkin tak berap, uh, arif untuk isu-isu berkenaan kepenggunaan korang boleh pergi adu download ads tu dan cuba pertahankan hak korang tu apa yang aku nak uh, perjelaskan dekat sini adalah uh, sikap adidas lah yang memungkiri janji untuk tidak menunaikan walaupun telah berlaku pembayaran penuh so, pada pertengahan bulan 6 tu sebenarnya adidas ada menawarkan aku Uh, voucher pembelian untuk barang bukan diskaun lah dan juga tidak termasuk Yeezy punya produk penawaran 15% lebih murah so untuk kes ni jersey yang aku beli tu harga 300 aku akan dapat lebih kurang dalam 250 lebih sikit lah beberapa sen macam tu tapi uh, memandangkan aku rasa pada pendapat aku aku still akan rugi yang mana sebelum ni aku dapat pada harga 200 Uh, aku dapat pada harga 250 aku menolak tawaran tersebut dan memanjangkan kes ni ke Kementerian Perdagangan dan Hal Ehwal Pengguna apa yang aku boleh kata selepas aku dah submit case tu dekat KPDNHEP benda pun mudah ada aplikasi mula-mula uh, aku sebenarnya aku dah hubungi melalui WhatsApp tapi macam tak ada proof of submission sangat so aku pun pakailah app so So dari apps tu kau boleh tracking dia punya progress apa yang dibuat cuma yalah kau, uh, aku tak tahu ada loophole ataupun ada ke, ada kelemahan di situ untuk sistem tu sebab uh, pegawai yang uh, ditugaskan untuk handle aku punya case ni tak dapat dihubungi dia letak nombor phone dia letak email tak dibalas sehinggalah lebih kurang sebulan kemudian ada pegawai daripada KPDN help tu hubungi aku Cuma masalahnya, dia hubungi aku untuk apa? Untuk tutup tiket tu. Sebabkan, diorang ada kaunter untuk uh, TPT kes-kes tertentu. -ter. So, diorang cakap dua akan panjangkan kes ni. Alasan dia, kes aku ni tak dibalas oleh pihak Adidas. Aku tak tahu kat mana kesilapan dia di situ. Adakah pegawainya hanya sekadar yalah, buat kerja sambil lewa? ataupun tidak aku tak tahulah sebab ini bukan pertama kali pengalaman aku berurusan dengan uh, pihak kerajaan ni. So apa yang aku boleh simpulkan sebenarnya aku dah pasrah. Aku dah pasrah sebab yalah orang cakap KPDNHEP ni power kan. Boleh tolong aku. Tapi end up jadi macam tu aku pun benda pun dah sebulan. Aku pun tak ada rugi apa sebenarnya cuma agak kecewalah dengan sikap kedua-dua pihak ni. Nak dijadikan cerita uh, lebih kurang 3 minggu, 2 minggu. Uh, aku ingat lagi 2 minggu lepas Raya Haji macam tu. Aku tak perasan bila aku scroll aku punya email. Rupa-rupanya aku dapat satu email daripada Adidas. Nampaknya Adidas dah respon aku punya email. Yang mana Adidas kata dia akan menawarkan pembelian baju aku yang sebelum tu kit size SL tu pada harga RM209 yang mana aku dapat pada awal hujung bulan 5 hari itu. aku pun sebenarnya tak faham lah juga apakah motif Adidas buat macam ni selepas panjangkan kes ni sampai aku kena tarik pihak KPDNHEP help untuk bantu aku selesai kes ni baru dia nak buat macam ni tapi yelah kapitalis still kapitalis dia ada letak terma dan syarat yang dia tulis Adidas berhak untuk membatalkan pembelian aku tanpa memberi makluman yang lebih jelas. Dia adalah letak dia punya terma dan syarat yang ialah masa kita belikan kita ada uh, klik uh, terma dan syarat tu kan ha, itulah kapitalis kan sebab jadi bagi aku macam agak tak profesional lah. Aku pun terima je lah tawaran Adidas tu dan aku mungkin akan lampirkan untuk pembatalan kes tersebut sebenarnya kes tu pun dah tutup so tunggu je lah Adidas baju aku tu nanti sampai lah akhirnya tapi aku punya persepsi terhadap Adidas mungkin dah berubah daripada dulu aku antara penggemar jenama Adidas kalau nak dibandingkan dengan Nike dan Puma aku lebih memilih untuk uh, menggunakan Adidas dan Puma lebih daripada Nike so sebenarnya selepas aku dah macam kecewa lah dengan Adidas hari tu aku ada pergi ke alisan uh, yang paling power dekat Kuala Terengganu salah satu alisan yang diiktiraf sebagai Football Republic so untuk episod kali ini kita akan adakan ulas kaya yang mana aku akan ulas kit 93-94 bagi ki, Arsenal yang ni kit away yang di reissue balik uh, lebih kurang dalam tahun lepas ataupun hujung tahun lepas lebih kurang macam tu sebab aku pun tak berapa nak pasti 93 94 sebenarnya Arsenal tidaklah menjadi juara pada musim tersebut tetapi Arsenal ada menang uh, Cup Winners Cup sebab zaman tu aku pun tak berapa nak follow rapat dengan uh, perkembangan bola aku pun masih kecil 93 94 kan so tanpa melengahkan masa lagi jom kita nyahpek dulu betul so, terlebih dahulu aku nak ucapkan terima kasih kepada yang sudi sampai kat channel YouTube aku. Kepada yang baru pertama kali sampai, jangan lupa klik subscribe dan jangan lupa share video ni. So, inilah dia kit Adidas untuk Arsenal tahun uh, 93-94 sebab beberapa tahun lepas tu Adidas menggunakan Nike sehingga lah beralih kepada Puma dan kembali balik kepada Adidas. Zaman tu aku pun tak berapa tahu sangat player-player mungkin yang aku kenal tadi tu adalah Martin Keogh, David Seaman so Kemba pun tak masuk dia lah so Kemba pun masuk daripada Spurs beberapa tahun kemudian dan kita ada Ray Parler uh, kalau siapa yang ingat lagi Ray Parler lawan tak silap aku 2000, 2001, 2000 kot uh, lawan Chelsea final Piala FA yang dia shoot dia jauh and then Leomberg Leomberg uh, yang shoot lawa gila curve fu placing kan huh, memang mantap lah tadi tu so untuk kick ni aku boleh katakan sizing dia memang besar sedikit daripada uh, sizing yang orang pakai sekarang. So untuk jersey jersey zaman tu macam ni size M. Aku kebiasaan akan pakai size L. Cuma zaman-zaman Puma lu agak lucah sikit aku terpaksa pakai SL. So kalau tengok kat sini kita ulas dia punya logo dulu. Logo ni Baldu tau atau orang panggil Balor. Dan design dia pun design klasik lah. Design yang lama dulu vintage kot. Uh, mungkin term yang orang pakai. Tengok ada lambang Gunners dan lambang nama dia, kat bawah ni ada motor, tulis uh, Victoria Concordia Classic yang bermaksud uh, Victory to Harmony dan kat bahagian tengah kita ada adidas equipment ada tulis kat sini, yang ni bukan getah eh. yang ni adalah uh, baldu, aku tak ingat adakah zaman ni dia pakai logo adidas original ataupun yang ni so korang boleh check kita check lah sebab ni reissue untuk uh, main design dia kalau boleh tengok kat sini dia ada macam diagonal punya stripe ni kan Adidas ni sebenarnya material Adidas stripe ni adalah macam dia macam spandex dia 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 rubbery so dia bukan bukan macam kain main jersey ni kat sini kita ada main sponsor main sponsor ni adalah CBC CBC ni aku tak tahu siapa masih ingat lagi lah tahun uh, 80-an, 90-an uh, kalau siapa-siapa yang tak mampu nak beli Sony JBC je lah, option terbaik yang ada dan berkualiti so, uh, yang paling penting dia boleh cucuk mana-mana audio jack kalau nak compare dengan Sony and then, material keseluruhan uh, kain ni, dinamakan jacket iaitu jenis cahitan yang agak kompleks kalau boleh tengok kat sini, dia ada shining on certain area, lepas tu ada nampak macam tak berkilat sangat untuk certain area so zaman ni memang tak ada sponsor kiri, kanan, depan, belakang just semua dekat depan ni je lah so kat bawah tu pun tak ada tag apa-apa so korang tak perlu risau nak nak tengok mana-mana so kalau tengok kat sini getah dekat bahagian pergelangan ni pun ada corak juga iaitu warna merah, kuning dan juga biru untuk warna ni dipanggil sebagai Ray Yellow untuk main dia lah sebab ni so apa pendapat korang pasal kit Adidas vintage ni tolong komen kat bawah So, canggih tak canggih? Ini adalah peluang lah. Aku ni bukannya peminat Arsenal dari zaman Leonardo Di Carpio kan? So, nak macam mana? Pagi tadi pun dah rembat sesi 4-0. Uh, aku nak tanyalah satu soalan ni, ni uh, untuk uh, pemikiran secara kritis. Adakah Shekchenko sesuai untuk bermain di Arsenal bagi mengisi posisi yang paling susah iaitu back kiri? Apa nasib ternir lepas ni? sama-sama kita nantikan untuk musim 2023 yang akan bermula tidak lama lagi. Terima kasih kerana sudi menonton. Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum.